Ya, kita kembali bersama Nursi Rampai Pagi untuk edisinya hari ini Jumaat. Sudah pun 7 Rabiul Akhir bersamaan dengan 11 Oktober 2024 dan kita terus beralih ke segmen yang kita pastinya ada ramai penggemarnya. Ya. Segmen perkembangan komunikasi anakku yang mana untuk kali ini kita ni akan membicarakan mengenai topik autisme, memahami komunikasi sosial. Bersama dengan tetamu kita bersama dengan Yang Mulia Puan Wati binti Haji Bujang, pakar jurupulih pertuturan dan bahasa. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam warahmatullahi. Apa khabar pada pagi ini? Alhamdulillah. Hani tepat. Hani sama Serina Sehat seperti yang pendapat saksikan dan bertepatan juga tajuk ini yang dibawakan berkenaan dengan anak autisme dan juga kepentingan komunikasi sosial kepada mereka. Kami juga tadi sempat mengajukan kepada rakan-rakan kepentingan dan juga manfaat komunikasi sosial atau bagi individu yang nyorang wujud kudratnya nyorang alhamdulillah tetapi bagaimana dengan kelompok istimewa ataupun golongan istimewa, ini antaranya yang ingin kita ketahui. Mungkin dalam hal ini Puan boleh terus saja barangkali memberikan penerangan apakah komunikasi sosial ataupun social communication dan apakah yang sukar kepada anak-anak autisme ini untuk berkomunikasi. Terima kasih Sarina. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kepada semua di luar sana. Alhamdulillah tadi berjumpa lagi harian ya. Hari ini topik kita ni autisme, memahami komunikasi sosial. Tadi ada Sarina merista mengenai dengan komunikasi sosial secara general lah. So yang ni this topic is more specific to perkembangan komunikasi sosial di kalangan kanak-kanak kita ni yang menghidap autisme. So insyaAllah saya akan bercakap mengenai dengan, kita ni kan kupas ni. Kita ni kan kupas apa dia komunikasi sosial ni, apa kesukarannya kepada anak-anak kita ni, dan insyaAllah barangkali kalau ada masa we'll talk sedikit mengenai dengan bagaimana ibu bapa boleh menolong, bagaimana kita ni lah boleh membantu dari segi perkembangan komunikasi sosial bistia. Okay. We'll start with komunikasi sosial. Okay. Kenapa saya memilih komunikasi sosial ini sebagai topik yang related to autisme lah? Sebabnya komunikasi sosial ini adalah ciri utama, salah satu ciri utama dalam kalau kita ni kan membuat diagnosis autisme. Ini adalah salah satu ciri yang kita ni lihat ni. Sebabnya ia adalah salah satu kesukaran ataupun cabaran yang utama bagi kanak-kanak yang menghadapi autisme. So that's why I pick this. Okay. So we go sebelum itu ia banyak pula ciri-ciri yang lain ni, tapi Anita yang orang selalu saya dengar lah kalau ibu bapa datang kepada saya menyebut dia anak saya ni ada masalah dari segi komunikasinya. That is always the first thing. Because of course communication ni amat penting. Everything is communication. Okay, expressing yourself. I think in the last topic we talked about Hani kali tu that time we talked about the importance of being able to express, being able to communicate, right? Okay, so we're gonna go into mengupas ni social komunikasi ni. Saya ada soalan untuk Hani sama Sarina ni hari ni. Okay. I'm sure sebagai juruhebah ni banyaklah ni berkomunikasi Okay, cuba fikirkan semasa, just think of one situation di mana bis kita berkomunikasi, okay, and then think about apakah perkara-perkara yang involve yang di dalam komunikasi itu. Antara perkaranya mungkin ketani berbicara dan juga ketani juga menyampaikan message. Okay, so ada message lah. There's a message lagi. Mendengar reaksi juga dengan reaksi ekspresi untuk orang menambah keyakinan tani menyampaikan message berkenaan dan perlu ada pihak lain sasaran lah. Perlu ada orang lah orang dengan ada audience kita ada audiensnya. Ada lagi yang lain apa lagi yang perlu penting usulnya untuk komunikasi? Suara lah kan. Suara. Okay. Ataupun facial expression kita ni reaksi. Kalau ada suara dapatkah anda berkomunikasi? Tidak, pastinya indah. Mungkin sukar. Sukar. Okay. Suara, reaksi wajah. Reaksi wajah. Body language. Body language. Okay. We go back into the bersuara dan dapat komunikasi itu sekarang Sarina. Okay, we'll see whether it's right or wrong.
Kalau nada suara hanya ekspresi, ia akan menyukarkan kan. Menyukarkan. Dah sabar sebenarnya. Sabar. Okay, right. Sebenarnya ada 4 lah. There are four main thing that is involved in communication. So I'll talk satu-satu lah. Yeah. Yang pertama sepertinya Sharina tadi, mesti ada dangan, mesti ada orang. Okay. Kalau sekiranya saya bercakap dengan dinding, ada communication or not? Dengan diri sendiri lah tu. Hambar lah. Okay. Saya ada dinding kan, siapa nama kita? Ada kena communication happening there? Tidak ada. Tidak ada kan? So mesti perlu ada pihak lain. So perlu ada at least 2 orang untuk berkomunikasi itu. Sebabnya kita ni perlu seseorang untuk memulakan dan another person untuk memberi tindak balas, to respond. Then only there's communication. Okay? So you need at least 2 orang. Okay? And then there has to be tindak balas and there has to be back and forth. Macam sekarang ni kita ni berkomunikasi kan. So saya bertanya, kita menjawab. Kemudian you say something and so ada there has maklum to be balas. Maklum balas, back and forth, and sepatutnya berterusan lah. Bukannya sekali saja. Okay? So it has to be berterusan. So that's what we mean by perlu ada orang, perlu ada initiation, perlu ada respond dan perlu ada back and forth. Okay? So I'll talk satu-satu. Sekarang we'll talk about kesukaran kali ya. Let's talk about the 4 and the major thing yang involved dalam communication. So perlu ada orang. First thing, important. Okay? 2, perlu ada reason, sebab. Kenapa? Tadi menyampaikan message. Exactly, right? So that's one of it. Perlu ada sebab. Banyak lagi sebab yang lain mungkin. Kalau kan meminta sesuatu, contohnya anak kita ni, ia akan minta sesuatu daripada kita ni. So meminta, okay, there has to be a reason. Beritahu yang ia dah mahu, okay? Perasaannya, emosinya, okay. So there has to be a reason, and then anak tu mesti tahu yang, okeynya, I want to eat apple lah, for example kan. Ada reason that I have to go to mom untuk minta dari mama macam tu. So there has to be a reason untuk berkomunikasi. Kalau tidak ada reason, would you communicate? Teranah saja. Teranah, not really lah. So you want communicate dengan orang lain sekiranya tidak ada reason. So we have orang, we have reason. What else do we need? There also has to be cara, medium of communication. So caranya facial expression, reaksi, action, okay, sound, words, perkataan, ayat, okay, tulisan, print, gambar, okay. There's a lot of things cara berkomunikasi. So indah terhad kepada bercakap saja, okay. So there's a lot of ways di mana kita ni dapat menyampaikan sesuatu itu, dapat berkomunikasi dengannya. Okay, so 3 sudah tak? Orang, sebab, dan cara. Okay. And finally, this one also is quite very important in fact. Okay, sekiranya semuanya ada sudah, okay, sekiranya seseorang itu indah faham, do you think there's communication? Tidak akan miscommunication. Probably miscommunication ataupun dah kena layan, okay, sebab ia dah faham, okay. So apa yang perlu difahaminya is cara tu. Kalau contohnya this facial expression macam ni, apa kan tu? Okay, mungkin sakit, mungkin keliru, exactly. mungkin kalau marah. orang tu dia faham, dia probably ignore-nya saja. So there won't be any back and forth interaction kita because dia dah faham. Sama je perkataan. So contohnya saya bercakap dengan bahasa asing lah, and then Sharina sama Hani Indah faham. Do you think you'll be able to respond? Tidak. Indah kan? So there will not be any back and forth interaction. Okay? Because Indah faham. So penting kefahaman itu ada. Kefahaman cara-cara ni, kefahaman yang ani artinya ani. Ani artinya ani. Okay? So they have to understand yang whatever cara tu, dan only boleh bersedia memberi tindak balas. Then only we can respond. Okay? So that's 4 there. Orang, saya ulang lagi ya. Orang, sebab, cara dan kefahaman. Okay, 4 ni. Mesti kita ni faham ni. Sebabnya kalau kita ni kan menolong anak kita ni, kalau kita ni dah faham ni, macam mana kita ni kan menolong. You need to understand what is social communication about, okay? And you need to understand ni in order menolong anak kita ni. So if you see anak kita ni doing this thing, in the respond, mungkin yang dah faham. Right? So what do I need to do? Okay, I need to show kali.
Mungkin yang dah faham perkataan, maybe ayatku tu terlampau panjang. That's why dia dapat respon. Okay, that's what usually happens dengan kanak-kanak kita ni yang autisma ni. Sebabnya remember, masalah utama Bizdia, kesukaran utama Bizdia adalah salah satu daripadanya adalah social communication. Okay, mungkin Bizdia yang dah faham ni yang tadi cakap ni, mungkin yang dah faham our tone of voice. Selalunya kalau kita ni orang tadi marah lah, contohnya kita ni beritahu kat anak tadi, ia mengacau barang ni, we said app. Selalunya kita app, okay? Terus berhenti kan tu anak tu kan. Because kenapa ia berhenti? Because ia faham that app tu, stop. Okay, that's not what you supposed to do. Tapi mungkin untuk anak-anak kita ni, anak autisma kita ni, sebab Bizdia ada masalah dari segi, ada kesukaran dari segi komunikasi, app tu dia faham. He will continue to do what he's doing, okay? But then sometimes we can quickly label, dia mendengar. Sebenarnya it may not be that, okay? So kalau kita ni faham yang kefahaman itu adalah penting in social communication, then we will understand, mungkin anda faham, let me see what I can do. Maybe I need to show, maybe pakai gambar, maybe I need to model, maybe I need to prompt, okay? So all of this, kan kita ni menolong anak itu supaya nanti faham apa maksudnya tu. Okay, so that's very important lah Pak ni. That's why saya selalu beritahu kepada ibu bapa, kan terutama sekali anak-anak ibu bapa yang ada anak-anak autisma, okay, ataupun siapa sajalah sebenarnya, supaya kita ni faham Bizdia. So you need to understand that in order for us to menolong Bizdia. Okay? Jadi kita ni harus faham yang mereka mungkin tidak faham. Betul. Jadi jangan menghukum terus. Betul. Dan dalam hal ini sebenarnya yang berperanan besar adalah ibu bapa dan juga penjaga. Dan terkecuali juga barangkali guru-guru yang turut mendidik anak-anak autisma ini. Kalau orang kurang pengetahuan, cuba cari di mana boleh kita mendapatkan ilmu dan kemahiran itu. Rasanya banyak cabaran, tapi bukanlah ia menjadi satu bebanan besar. Saya percaya ibu-ibu pasti akan tetap sayang kepada anak walaupun mereka ini telah pun didiagnos menghidap autisma. Dalam hal ini, macam mana kita menangani anak autisma untuk berkomunikasi? Saya percaya setiap peringkat umur itu pasti berbeza. Kalau kita ni dapat cope up daripada umur dorang mungkin 2 tahun sudah didiagnos dan kita ni sudah nyorang kesambutan, tani sudah tahu mungkin di umurnya sudah meningkat sekarang, tidak terlalu sukar. Tapi saya lihat ada peringkat-peringkat anak autisma ini walaupun sudah besar itu masih kesukaran untuk kita ni berkomunikasi. Betul. Kalau kita ni bercakap mengenai dengan autisma ni, itu sebabnya ia dipanggil autism spectrum disorder. The spectrum, the word spectrum itu membagi makna tu. Spectrum itu artinya kalau kita ni ada 10 orang anak autisma, 10 orang tah ciri-cirinya tu berbeza, tidak sama. Okay? All of them ada autisma, tapi each of them will have different ciri-ciri, different stage, different level. Okay, so that's why it's called a spectrum. Ada yang kanak-kanak yang memerlukan banyak support. Okay, a lot of support di rumah, di sekolah, communication support, banyaklah. Ada kanak-kanak yang just need a little bit of support and then dia boleh mandiri, independent, dia boleh mandiri, dia boleh berkomunikasi. There are some yang macam ni orang, macam Anda nampak. Tapi kalau dilihat bandar-bandar, ada ciri. Ada ciri-ciri di mana selalunya nampak ialah cabaran dari segi social interaction. Di mana ia berinteraksi, berkawan. Memaklum balas. So you can see that. Okay, in terms of, again, kalau kita ni faham these 4 social communication ni, we will understand. No matter how anak tu, level mana if we understand what social communication is all about, you can see itu. Kenapa? Contohnya, say someone who is high functioning lah, yang macam ni orang low level of support saja, ia boleh independent apa kan. But then you notice yang kalau di bercakap sama ke dia, and dia melihat contoh lah, okay, or dia melihat somewhere else and then cakap sama kita kan, okay. But then you start to because he has ada. Yes, because one of the challenges is mungkin he doesn't understand the rules that kalau kita ni bercakap we have to look. Okay, but then it's okay for us because kita ni faham. That's how they are. They're just different. Bis dia tu indah semestinya orang cara dia cuma tu bis dia tu di bawah daripada kita ni. They are we are better than them. Indah.
Okay, it's just that cara bersedia tu berbeza daripada kita ni. So if we understand, kita ni boleh detect. Yes, exactly. Sama jo indong itu saranan saya kepada ibu bapa lah, terus membagi saranan lah. Fahami tah autism atau benar-benar. Apakah apa yang autism ni? What is it? Apa yang sukar, apa yang mencabar untuk anak kita ni? Di samping itu jangan lihat yang sukar juga, lihat apa kekuatan, the strength anak kita ni tu. Sebabnya a lot of our kids ni kan, dia ni they have something that they are very good at. Kalah kita ni tu, okay? So they are really, when they are very good, diorang ni lebih dari bagus. Betul. Di tahap yang ada very banyak good. contoh nama-nama yang cukup tenar ataupun famous lah. So we use the strength ni untuk membantu kesukarannya ni atau cabarannya ni. Okay, so penting kita ni faham. If we don't understand, payah untuk kita ni membantu anak tu. Okay, satu tu. Dua, kita ni mesti faham belajar, macamnya Sarina tadi Anya, kita ni mesti belajar kaedah-kaedah strategi-strategi macam mana, okay, membantu anak-anak. Mesti kita ni pelajari, okay. Dan there's banyak, we can see a lot, okay. Takkan saja apa tu tanya Mr. G, okay, Mr. Google, carian Mr. G. Now ChatGPT lagi, okay, alright. So there's a lot di sana. Tapi berhati-hatilah ketika memilih strategi ataupun kaedah-kaedah yang ada di sana. Sebenarnya banyak. Sebabnya kita ni dah tahu strategi mana yang telah sesuai untuk anak kita ni dan telah disahkan ataupun di research lah, evidence based strategi yang has been proven to be effective. Kadang-kadang ada some strategies di online itu kan yang not really proven to be effective lah. So we have to be careful about that. So and refer, okay. So kalau kita ni not sure about anything, the best thing is to seek help, minta tah bantuan, minta tah guidance daripada pakar-pakar tertentulah yang orang pakar yang accredited lah, basically kan, someone who knows. Jangan juga bertanya orang yang indah tahu kan. It's important that kita ni tahu ke mana kan dituju dan siapa kan ditanya. That's important. Sebabnya is our children kan, and then bis dia ni berkembang, membesar, Indah tahan-tahan. Okay, so if you use a strategy yang mungkin Indah not proven, use it untuk setahun sekali, is not really having an impact arah anak tu. So you wasted 1 year of anak tu punya life. Mungkin not so wasted, ada sikit ia maybe achieve something, tapi kalau menggunakan strategi yang orang yang benar-benar efektif and proven to be effective, so within 1 year tu mungkin ia akan lebih mencapai banyak lagi perkembangannya. Ada progress. Yes, okay. So it's important to ibu bapa tahu memilih, okay, belajar mengenai strategi dan tahu kalau akan bertanya, make sure bertanya kepada pakar-pakar yang tahulah. Betul. Itu penting. Jangan orang berandai sendiri ataupun orang mungkin boleh orang tani melihat merujuk kepada pengalaman mungkin orang lain, tetapi ia belum menjamin sesuai apabila diaplikasi ke anak kita ni. Jadi itulah, jangan takut apabila kita ni mungkin rezeki bis kita, orang bersyukur kalau ada anak istimewa macam ni, anugerah yang diberikan kepada orang kita. ia saham akhirat kita ni juga apabila kita ni dapat mendidik dengan baik. Namun jangan juga kita ni terlalu pelit untuk merujuk ke pakar. Kerana di Brunei sendiri ada beberapa pakar yang boleh membantu untuk menangani anak-anak autisme ini. Kerana saya percaya dorang anak-anak autisme ini ada keterhadan dari segi komunikasi. Sebab itu kita ni cuba utamakan dan tadi cuba highlight dalam wawancaraan ni. Kita ni ada speech therapy seperti Puan Wati sendiri kebanyakan anak-anak autisme ni pun masalahnya juga pertuturan. Jadi apa cara kita ni kan orang untuk memahami anak autisme yang punya masalah, payah kita kan faham cakap yang umpamanya. Jadi Puan mungkin dapat dikongsikan antara strategi ini, antara kesukaran yang dapat mereka alami adalah memahami perasaan orang lain ataupun dari segi orang reaksi orang lain. Dan ini adalah amat penting apatah lagi apabila mereka berada di dalam konteks persekolahan. Kadang-kadang dapat kita diketahui anak-anak autisme ini dari segi akademik baik, namun dari segi penulisan, dari segi menghafal ada yang memang dapat, tapi namun dari segi berkomunikasi bersama kawan ataupun apabila ada oral practice ataupun oral exam, ada tak kesukaran di sana kerana memerlukan orang komunikasi secara verbal dan sebagainya. Jadi mungkin dapat dikongsikan salah satu strategi yang digunakan. Okay. Thank you for highlighting that, Hani. Sebabnya
penting sekali anak-anak kita ni ke sekolah kan, dan komunikasi is the means of learning. Okay, everything is communication. Apa yang Tani ajar, communication, apa yang guru sampaikan, all about communicating kan, using words, using all of this kan, sama je berkawan. Okay, berkawan is all about, it requires orang kemahiran untuk berkomunikasi sosial dengan kawan. Okay, so it requires all of that. So it's not just orang pertuturan itu, masalah pertuturan itu akan affect dia punya pertuturan, okay? Tapi, it affects menyeluruh tu. Emotional development as well kan? Emotional development, making friendship, friends, self-esteem, okay, semua. So yang penting, saya akan bagi contoh di sekolah lah. Yang penting ibu bapa dan guru ada komunikasi juga. Komunikasi ni orang yang selalu, okey, bukannya setahun sekali ataupun menunggu parent teacher meeting, okay? So it's important that especially with our kids yang ada autisma ni, so it's important that you ni orang that continuous working together, communication itu kalau boleh hari-hari, okay? Usually we suggest ada kadang there are some schools I know, some teachers are very good. Alhamdulillah, we have many good teachers di Brunei sebenarnya. So they use communication book where they write lah, ditulis contohnya apa dibuatnya hari ini. Untuk setiap hari dan apa anything yang macam ni orang worrying ke. Sama je ibu bapanya, okay, malam ni semalamnya anakkunya dia bertidurnya, ia bangun pukul 3 paginya. So at least she go to tahu, okay, baik. I would expect this di sekolah mungkin dia dapat fokus. Baik, kita cuba nanti untuk mengupas hal ini lebih panjang untuk memberikan kefahaman kepada masyarakat khususnya ibu bapa apapun. Terima kasih kami ucapkan pada Yang Mulia Puan Wati binti Haji Bujang, pakar jurupulih pertuturan dan juga bahasa, mengisikan ruang segmen perkembangan komunikasi anakku. Dan ia lebih menunjukkan pada anak autisma dan juga komunikasi sosial mereka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.